bila dia bertindak tegas kan, dia nak kata nak memerangi orang tak nak bayar zakat ni, Umar terkejut. Sebab sebelumnya Abu Bakar dia jenis yang relax, tak ada jenis yang nak pergi perang orang pun. Jadi dia macam terkejut. Umar dia kata, Abu Bakar dah berubah sekarang. Bila ditanya Abu Bakar memang tegaskan bahawa memang benda ni kalau kita biarkan satu, maka dia akan berterusan. Maka dia akan makin lama gitu. Dan antara jasa yang paling besar Abu Bakar ni ialah dia memulakan kumpulan Quran. Sebab kita tahu dia memulakan proses Proses tu disebabkan pada zaman Osman dan ditandakan bareng pada zaman Osman. Dia memulakan proses. Jadi tu selain itu ada perluasan kuasa lah. Ke Hirah, ke Yamruk Al-Walid. Satu persoalan, Al-Walid ni sejak bila dia masuk Islam? After Hudaybiyah? Tak sure pasal. Okay, bila Al-Walid masuk Islam? Sebelum menggunakan Islam. Just sebelum. Ada 2 orang, 3 orang, ada berapa orang. Tapi most influential immigration Quraisy yang masuk Islam just sebelum pembukaan Kota Mekah, malam sebelum tu atau sehari sebelum tu ada 3 orang. Pertama Abu Sufyan, isteri dia Hindun yang dulu bunuh Sayyidina Umar. Sayyidina Hamzah. Hindun. Yang ketiga salah. Oh, okey. Malay sana Hindun. Sama lah tanwin ujungnya. Alhamdulillah. Yang ketiga ialah adalah Khalid Al-Walid. Jadi Al-Walid telah masuk Islam ini. Seterusnya selepas Abu Bakar dengan Umar Khattab. Abang. Yang menarik tentang Umar Khattab ni, dia seorang yang agak berlainan, ada tegas. Umar ni memang tegas kan, kita memang kita selalu dengar ada tegas. Dalam pemerintahan dia selama 10 tahun, dia melakukan satu extension yang besar. Dari segi teritori memang banyak besar. Tapi ada satu yang menarik. Point. Dia menukar Khalid Al-Walid kepada Abu Ubaidah sebagai jeneral perang. Tahu tak kenapa ditukar? Khalid Al-Walid jeneral perang. Sejak daripada zaman Rasulullah ada, Umar dah dilantik. Kemudian daripada zaman Abu Bakar. Kemudian daripada zaman dia ditukar. Kenapa? Apa kisah dia? Betul. That's it. Sebab orang dah mula percaya kemenangan tentera Islam disebabkan oleh Khalid. Sampai orang dah mula macam, Khalid ada mesti menang. Khalid Al-Walid ni tentera, memang dia akan menang. Tapi orang dah percaya Khalid penyebab kemenangan. Orang lupa penyebab kemenangan sebenarnya Allah. Jadi untuk membuktikan tu, Sayyidina Umar tukar dengan Abu Ubaidah. Bila Abu Ubaidah naik, masih lagi perluasan kuasa masih terus berlaku. Dia terus berjaya. Dan antara kemuncak antara yang selalu kita dengar, jasa Umar Khattab ni dengan Khalid Al-Walid ni ialah pembukaan kota Baitul Maqdis ataupun Jerusalem ataupun Palestin sebagai Palestin sekarang. Jadi pada tahun 637 ni, Yasar, siapa ingat Yasar? Malik ingat lagi Yasar Malik? Yes, that's one of the story yang menunjukkan begitu tinggi akhlak Umar Khattab. Okey, kisah di sini bila Baitul Maqdis ni nak serahkan kunci, dia tak nak serahkan kepada Khalid Al-Walid. Dia nak serahkan kepada khalifah ketika iaitu Umar. Maka dia panggil Umar. Mula sahabat-sahabat tu macam perang kita, Khalid kau pergi kau lebih kurang Umar, badan kau orang tak ada hubungan. Tapi tak apa, Khalid kata tak apa, tunggu Umar saja. Bila kisah Umar datang, kisah sahabat bila datang dengan Umar dengan dia punya hamba naik seekor unta sebab dia tak ada resources sangat. Walaupun kerajaan besar still tak nak menggunakan harta bermewah. Dalam perjalanan tu dia nak sampai, dia dengan hamba dia bergila-gila naik unta. I think gitu kedai. Ada unta lah, maybe lah. Animal for transportation. Bila dah dekat nak sampai kepada pintu Baitul Maqdis tu, kebetulan yang atas tu lah hamba dia, atas kuda. Hamba ni nak turun, dia kata, giliran hamba dia. Yang mereka kata, tak apa Umar, kau naik atas ni, biar aku turun bawah. Orang kat bawah, orang tahu kau adalah khalifah. Tapi Umar kata, macam tak, jangan. Kita dah berjanji di awal, yang kita akan bergila. Sekarang ni giliran kau, naik dan terus masuk ke dalam. Dah ini masuk ke dalam. Hamba tu naik terus masuk ke dalam. Jadi, pada hari pertama, terkejut lah macam, ini ke Sayyidina Umar, khalifah yang betul-betul didengarkan macam gempak gila kan, boom gila orang ingat. Rupanya bila kenal tu, rupanya yang tengah berjalan dengan baju yang tidak
kata tidak semewah Kisra ni pemimpin Parsi gitu. Ataupun sehebat Byzantine punya raja yang pakai emas bertantang dan tak larat jalan. Tak, dia singkat, relax. Baju pun seadanya. Itulah tawaduknya Umar. Dia meletakkan keupayaan dia tu, kekuatan ketenteraan dia, kemegahan dia tu kat tangan dia. Dia tak letak nasi. Dia letak kat tangan dia, maka benda tu tak menjadi asbab dia nak bangga diri dia. Itulah salah satu kisah Umar yang menarik lah. Dengan Baitul Maqdis ni. Baitul Maqdis. Seterus selepas 10 tahun, bila Umar ada dekat wafat, Umar okey, macam mana kematian Umar? You ingat kematian Umar? Hancur kan? Ya? Menikam. Siapa menikam dia? Persian slave. What is his name? Gelaran dia Abu Lut lah. Abu Lut. Nama dia? Not a very good thing lah. Fairuz lah nama dia. Fairuz yang tu lah jahat. Fairuz ni baik. So, dia dibunuh oleh Fairuz lah. Selepas kematian dia, Sayyidina Umar ni dia meletakkan 6 orang nama. First, jadi Rasulullah tak bagi direct him. Abu Bakar naik. Dia suruh mengimamkan dan orang berbaiat dengan Abu Bakar. Bila Abu Bakar nak wafat, Abu Bakar nak wafat. Macam ni pelantikan Umar? Kau remember pelantikan Umar? Macam ni pelantikan Umar? Pelantikan Umar je lah. Bukan dicalonkan. Umar jadi replace the person coming after. Umar replacing Abu Bakar. Abu Bakar Abu Bakar. Okay. Appointed 2 people right? No. Oh tak ingat, sorry. Aku tak nak kekeliruan fakta, aku tak ingat, tapi tak apa. Yang ketiga, bila Abu Bakar Umar nak turun kepada Osman, dia appointed 6 nama. Salah satunya Osman lah. Maka banyak nama-nama ni. Sampai last kali tinggal 2 nama, Osman dengan Ali. Lalu bai'ah mula, diorang berbai'ah kepada Osman. Dan akhir sekali Ali berbai'ah kepada Osman. Ali pun menerima Osman sebagai khalifah. Ada puak Syiah terus-terang mengatakan bahawa tak adil. Osman naik tak adil, patutnya Ali. Bahkan mereka kata Ali patutnya berawal. Tapi yang kita percaya ialah Ali sendiri berbai'ah dengan Osman dalam peristiwa peristiwa ni. So bila Sayyidina Osman ni pemerintah selama 12 tahun. Sayyidina Osman ni, zaman pemerintahan dia adalah zaman pemerintahan yang agak tak berapa nak stabil. Sebab letak mana? Okey. Tak dulu. Nanti aku try confirm kalau tak pernah Google tu. Okey. Osman zaman Osman ni adalah satu zaman yang penuh dengan fitnah. Kenapa? Pertama sebab faktor peluasan kuasa Islam di kira besar. Dah ini Islam hingga dah ke Kufah. Okey, Kufah dia punya gubernur di sana adalah Muawiyah pada zaman Osman. Pada Osman mana dah besar. Jadi bila pelantikan macam ni kalah dia. Damascus. Damascus Damsyik. Kufah dah Ali Ali made it base in Kufa. yes. And then Damascus. Yes, Damascus. Damascus. That's right. Sebelum lepas tu terus masuk kepada Umayyah. Okay, sorry salah. Di Damascus, di Damsyik. Terima kasih Muslim. Di Damascus. Tapi bila dah terlalu besar, bila dah susah nak kontrol, akhirnya Sayyidina Osman dibunuh. Sedih, kisah sedih tentang Sayyidina Osman ni kalau dengar cerita pada kewafatan akhir dia sampai Sayyidina Osman ni sendiri dia tak bagi orang lain untuk menumpahkan darah untuk pihak dia. Dia dikepung dalam rumah dia, bayangkan Sayyidina Osman ni Baca Quran. dia tengah baca Quran. Kan solat. Baca Quran. Dia tengah jadi dalam rumah, dikepung 40 hari, tak dapat makanan, tak ada air semua. Dia berpuasa setiap hari. Dan pada hari terakhir dia tengah baca Quran. Kemudian orang pecah masuk dalam. Orang pecah masuk ke dalam terus bunuh dia, tikam. Dan kebetulan kuasa Allah SWT selepas Osman tu ditikam, darah dia menitik terjatuh pada Quran. Pada satu ayat. Ayat tu lebih kurang maksudnya ialah cukup Allah bagi, kalau tak silap lah.
Al-Quran tu sekarang, siapa yang nak pergi Istanbul, boleh try cari di Istana Tokopi. Dia ada copy of Quran tu. Ada. Nanti try tengok. InsyaAllah. Panjang tengok nanti ada. Al-Quran tu punya ni lah. Dan sangat sedih lah Osman ni. Beliau ni, subhanallah, memang seorang sahabat Nabi yang memang baik. Sampai Nabi Muhammad SAW pun malu Osman. Osman memang pemalu. Dia seorang pemalu. Nabi Muhammad pun pemalu. Ada satu kisah. Ketika Nabi Muhammad tengah lepak. Tengah berak dengan member semua kan. Ada Omar, ada Abu Bakar, semua relax kan. Tadi macam dia biasa duduk tak macam duduk nak lepak-lepak kan. Sekali Osman nak masuk, Rasulullah terus duduk betul-betul. Duduk tegak macam malu-malu macam perempuan tu. Tapi Rasulullah tak boleh doa. Maknanya malu lah, Rasulullah malu. Lepas tu Aisyah berpelik, Aisyah tanya, kenapa Rasulullah kau duduk dengan orang lain macam kau relax tapi Osman tak macam malu. Rasulullah kata apa? Sungguhnya malaikat pun malu dengan Sayyidina Osman ni. Sebabkan memang kepribadian dia yang baik. Jadi ni, kisah ni pernah pada satu dulu sebelumnya ketika Rasulullah masih ada. Madinah dilanda kemarau yang teruk. Tak ada air minuman. Tapi ada satu telaga yang dimiliki oleh orang Yahudi, maka dia minta bayaran tinggi lah. Maka akhirnya Rasulullah kata, siapa yang dapat menginfakkan harta dan membeli telaga ni dan untuk bergerak orang awam, orang ramai, orang Islam, maka dia akan mendapat ganjaran telaga ini di akhirat ni. Maka Osman diam-diam dia pergi kepada orang Yahudi dan dibeli. Dan akhirnya bagi air kecil. Ke akhir hayat dia dilarang minum. Itu sedih lah tentang dia larang minum air tu. 40 hari dia ditahan dalam rumah, dia tak bagi makanan, tak bagi air. Sedangkan telaga tu dia beli untuk berguna orang ramai. Akhir dia ditahan. Itu kisah menarik lah. Seterusnya Ali ni memang masih terus dengan zaman yang zaman fitnah, kita panggil sebagai zaman fitnah. Dengan banyak perselisihan dengan Muawiyah. Perselisihan ini sebenarnya berpunca daripada perbezaan pendapat untuk menyelesaikan. Bila Sayyidina Osman dibunuh, ada perselisihan pendapat mengatakan bahawa kena cari pembunuhnya dulu sebelum establish khalifah yang baru. Ada setengah pendapat mengatakan kita kena tubuh khalifah baru dulu, meneruskan kepimpinan Islam dulu sebelum kita mencari pembunuh. Dan itu adalah secara simplistik je lah perbezaan antara Muawiyah dan Ali. Dia panjang, pasal ni kalau kita nak cerita memang panjang lah. Pemakaman macam perang Jamal, perang Siffin semua. Tapi itu macam kita tak perlu cover untuk hari ni kan. InsyaAllah untuk pembacaan ni mungkin next time kita boleh cerita. So lebih kita lepas cerita tentang Muawiyah semua. Jadi ini adalah peta ni. Merah ialah zaman Rasulullah SAW masih hidup, Islam. Hijau adalah zaman selepas Khulafaur Rasyidin. Selepas Khulafaur Rasyidin. Selepas Khulafaur Rasyidin habis. Maknanya selepas Ali bin Abi Thalib turun sebelum naik Muawiyah. Hijau. Nampak Betul besar spread Okay. So itu adalah kisah Khulafaur Rasyidin lah. Big point dia, ni big point dia. Alamak, nampak anjing korang. Bagus lah, boleh tulis. Okay. So, Khulafaur Rasyidin. Okay. So kita terus sambung Umayyah. Cuba tengok kat papan tu. 633 tahun apa? Tahun apa? Tu masih 633 ialah kewafatan Rasulullah. Dan 661 adalah tarikh adalah berakhirnya Khulafaur Rasyidin. Mulanya era Umayyah. Jadi era Umayyah ni kita akan mulakan saya mula tunjuk video Umayyah. Kalau untuk dia tadi yang Umar ini. Oh ya. Bergerak ni. Okay, video ni agak panjang. Dan tapi video ni bagus ialah dia mengumpulkan. Siapa nak tengok video ni? Tak pernah? Kita tengok video ni. Dia mengumpulkan zaman Umayyah sampai Okay, class. I'm giving each group of you a different era of history to research. And the question is, what impact did your era have on the modern world? So Sarah,
Your group has the ancient Greeks. Ravi, you've got the Romans. And Danny's group gets, yes, a bit of a challenge for you. You get the Middle Ages. Some even call it the Dark Ages. Allah. Sorry. Sorry. See how you get on. Yes, yes. So, Sophie, yes, you get the Renaissance. Is that the way, Brandy? I guess so. Yeah? How are the Dark Ages going to have anything to do with us? Excuse me. Sorry to bother you. What do you want? We need to find out what impact the Dark Ages had on the modern world. Never was a period of history so poorly made. Don't touch. It's priceless. And I suppose someone's been filling your head with the usual nonsense, eh? 1,000 wasted years. A black hole in history, am I right? Yeah, sort of. You see, it's always the same. You assume it was all mud, disease, death and destruction, with marauding mobs of barbarians ripping down the good of former civilizations, burning and plundering as they went, nothing of any worth invented either, eh? Oh, no. Go on, Beofrida. Sorry to bother you. Come on, it's probably not worth it. Everyone knows that the Greeks and Romans invented everything anyway. Oh, did they now? You're sure about that, are you? You know, I might just have something for you. You seem to be up for the task. I suppose I could. Follow me. I've got just the book for you. Where are we going? I don't know. Ask him. Excuse me. Where are we going? From darkness into light, my young friend. From ocean onto land, there are things you should know. Oh, yes, indeed. Yes, indeed. Now, I know I left it around here somewhere. Ah! Here it is. Now, take a look. If you dare. What's going on? Welcome to the Dark Ages, or as it should be known, the Golden Ages. Who are you? I am Al-Jazari, engineer and ingenious inventor. I thought you said this was the Dark Ages. It doesn't look very dark. That's because it's all a matter of perspective, my soon-to-be illuminated friend. Of course, there are parts of the world that weren't dark at all, but in a civilization that stretched from Spain to China, the golden rays of discovery and invention shone over everything. What civilization? The Muslim civilization, my young friend. Through scholars and scientists of various faiths, some of the most important discoveries known to man were made at this time. Discoveries that drew on knowledge of the ancients, but have more connections with your modern world than you could possibly ever imagine. Like what? Well, all sorts of things. We've got to get a picture of this. I knew it was a good idea. Who are you? Allow me to introduce Ibn al-Haytham, a great scientist whose ideas led to the invention of the camera. You invented the camera. I laid the foundations for modern cameras by explaining how our eyes work. I found a way,
of projecting an image onto another surface through a small hole in a dark room, later called camera obscura. Think of all the things that evolved from this discovery. Cameras, cinema, all share the same principle. Cool. Look out below! Who's that? That's my good friend, Abbas ibn Farnas, who gazed up to the heavens, passionate in his belief that man could fly. Whoa. Indeed, he dared to dream about flying 1,000 years before the Wright brothers. Do you know you all take your jet-setting holidays for granted, so it only seems fair to remember Abbas ibn Farnas. Stand by. I'm ready for takeoff. You did forget one thing, though. The tail, useful for land. Is there a doctor in the house? Did someone call? Ah, my old friend, why don't you introduce yourself to my young guests? I am Abu Qasim al-Zahrawi, the father of surgery. Did you actually do surgery back then? Of course we did. In fact, many of the surgical tools that I invented are still used in your modern hospitals. Excuse me, a patient needs my attention. Scalpel? I think I may need some stitches. In that case, I'll use catgut Catgut? from the gut of animals, perfect for stitching up internal wounds. Your surgeons are still using it today. Sorry, mustache. Who's she? That's Mariam al-Astrolabi, one of the many brilliant women of her time. She made sophisticated astrolabes. Astro what? Astrolabes. They show the sky and the stars on a small flat plate you can hold in your hand. Think of them as ancient calculating or timekeeping devices. Today you have your watch, your compass, satellite navigation, helping people and explorers travel the world. Science at its brilliant best. And all these things were developed during the Golden Ages. Well, that's just the tip of the iceberg. There were thousands of other inventions covering all areas of life, and in the years that followed, their influence spread across the whole of medieval Europe. So you see, it wasn't so dark after all. What about you? Me? What did you invent? Well, I don't want to be big-headed, but I made some groundbreaking advances in engineering. I suppose my most significant discovery converted rotary motion into linear motion using a crank and connecting rod. It's essential in pumps and engines. In fact, I've no idea how the Industrial Revolution could have happened hundreds of years later without such a device. Well, I have to get the credit on myself. But my crowning glory was my amazing time-telling machine. My legendary elephant clock. It's a clock. Yes. Dozens of components collected from different cultures around the world. Indian, Greek, Arabian, Egyptian, Chinese. Wow. A United Nations clock. That is pretty cool. Does it actually tell the time? Wow, yes, of course. If it wasn't for me, thousands of people would be late for everything. Speaking of time, we better get you back. And remember, spread the word. This was a golden age, and I've only shown you a tiny part of this wondrous time. There are countless other sciences and inventions directly connected to your modern world. You're just going to have to find out for yourselves. Oh, wait.
Whoa. Did you? Yeah. That wasn't quite so boring. Okay. Come on, we're gonna be late. Okay, so itu satu sikit banyak tentang Golden Age of Islam kan. Sama Umayyah. Okay, so dinasti Umayyah Empire Umayyah ni dia bermula dengan di Damsyik tadi, betul? Damsyik Syria oleh pengasasnya Muawiyah bin Abu Sufyan. So pemerintahannya 661 hingga 750, betul? Jadi apa yang menariknya di dalam pemerintahan Umayyah ni ialah dua tokoh utama yang penting. Muawiyah bin Abu Sufyan ni, iaitu dia penyambung legasi kekhalifahan. Maksudnya khalifah tak terberhenti dekat selepas Ali letak jawatan. Sebenarnya sambungkan Muawiyah, dan satu lagi adalah Umar bin Abdul Aziz. Budi, apa yang ingat pasal Umar bin Abdul Aziz? Orang kata dia khalifah yang kelima. Khalifah Ar-Rashidin yang kelima. Kenapa? Agak-agak kenapa? Muslim, why? Because he was Muslim, one no, of the good really? ones. Okay, what? He's like a good one out of all the Umayyad. Yes. I mean, The best one. One Umayyad, they said the king had a monkey trained, so he came from. Okay, they say that could be just Abbasid propaganda. When you look at the history item. But still, Umar bin Abdul Aziz ni adalah one of the good example yang hingga ke hari ini kita lihat contoh kepimpinan akan banyak dilihat daripada Umar bin Abdul Aziz. Contoh yang paling ini adalah keadilannya, tentang macam mana dia tak menggunakan harta negaranya, banyak terdengar. Itu adalah Umayyah. Dan kalau tengok dalam gambar rajah ni, dinasti Umayyah daripada hijau merebak ke kuning. Oh, tu Umayyah. Ini Umayyah. Keluasan Umayyah. Sepanjang Umayyah sampai Umayyah habis. Oh, Umayyah 118 tahun. Yep. Plus minus. That's Umayyah. So, okay, just cerita simple. Pernah dengar pasal Andalus? Pernah? Tarik Nijar. Boleh mantap. Siapa kat sini pernah sampai Andalus? Pernah sampai Granada, Cordoba? Okey, jangan sampai lagi. Abang. Budi, Budi pernah sampai Andalus. pernah sampai? Tak pernah. Amin? Abang pun tak pernah. Mana ni? Pernah. Okey ni, cerita sikit ni. Ada apa yang best kat Andalus ni? Cerita sikit, pendek. Ada Granada. Pergi Granada. Granada ada istana Granada, Alhambra. Cerita orang. Aku macam tahu dah. Dekat Granada ada Alhambra ni istana time zaman apa tu namanya? Nasrid. Dan istana tu besar gila lah. Istana Alhambra tu attraction kat Granada. Yes, that's one. Itu adalah Alhambra. Kau masuk Alhambra. Siapa jawab Sarap? Okey. You, bantai. Alhambra. Ni Mus. Mus lah. Bakal minta ni dulu lah. Okey lah. Mus. Alhambra. Direct. Woi. Siapa yang kalau kita dengar rap kan, Alhambra ni dia selalu dengan yang Humairah gelaran bagi Aisyah. Itu tak kira tak dia dengan Humairah. Okey. Pembukaan Andalus ni adalah satu series yang panjang. Bermula pada 670 Masih sampailah kepada pembukaan yang sebenarnya oleh Musa Nusair dan Tariq Ziyad ialah 715. Kenapa? Apa yang penting tentang Andalus? Kenapa kita kalau Umayyah kita sebut tentang Andalus? Kita tengok map tadi Because that's when the Khalifa split. Macam mana? There was one in Iraq and one in Colombia. Yes, that's right. That's the thing. And one more. Bila dia masuk ke dalam pintu ni, dia masuk pada apa? Ingat tak petang dia sebut apa? Eropah. Andalus tak ada sini. Kerajaan Andalus, Cordoba, Spain, masuk ke Eropah. Itu kepentingannya dalam konteks yang kita belajar. Peluasan kuasa di tahap Umayyah sendiri adalah sampai kepada kita nak masuk ke dalam pintu utama ke arah Eropah. Itu dia. Kisah Andalus lah. Saya tu banyak lah. Abdul Rahman Ghafiki sampai ke France semua. Bawah ada France. Umayyah. Seterusnya kalau kerajaan Abbasiyah. Abbasiyah dia ada dua era. Okey, ini asas macam mana Abbasiyah tu boleh naik daripada Umayyah. Tapi tak silap.
Dia ada dua era. Pertama dia Golden Age of Islam. Yang video tadi mostly cerita tentang Golden Age of Islam. Yang kedua adalah Decline of the Empire. So Golden Age of Islam ni antara pemimpin yang penting adalah adalah Khalifah Harun al-Rashid dengan Al-Ma'mun. Harun al-Rashid ni ialah dia memperkembangkan ni dan juga dalam ilmu pendidikan lah. Sama dengan Al-Ma'mun sehingga tertubuhnya Baitul Hikmah, perkembangan ilmu semua. Apa menarik tentang Baitul Hikmah? Okey, siapa ingat? Golden or silver tree kan? Tak? Golden or silver tree. Like a tree made out of gold. Tree. It was a library. Yes. Yeah, it is. That's it. House of Wisdom. Yeah. Okay. Yes, They it's had a inside. giant tree. Yes. Oh, and then others came in. Yes. That's one answer. Tapi fokus kita ialah Baitul Hikmah ni sebenarnya adalah sebuah library, sebuah pusat perkembangan ilmu. Ketika zaman Golden Age ni, sama yang kita tengok video ni, dia adalah satu zaman Dark Ages in the Europe lah. Eropah menjadi zaman hitam, tapi Islam adalah Golden Ages. Di Baitul Hikmah lah banyak perkembangan ilmu, pertukaran, penterjemahan, hatta Khalifah yang menggalakkan semua datang situ untuk belajar, betul. Dan Khalifah menggalakkan siapa yang dapat menukar dan menterjemahkan buku, maka seberat mana buku ni cerita, seberat mana buku tu ditimbang dan dibayarkan dengan agama, dapat pertukaran. Dan berlaku Abbasiyah adalah berlaku integrasi ilmu. Sebelum ni banyak ilmu luar, ilmu daripada Rom, Greek, Mesir, Parsi, India, China semua dia bersifat asing. Tapi di zaman Abbasiyah lah dikumpulkan dan diadunkan dan dijadi cantikkan untuk penggunaan tamadun Islam. Manakah poin yang kita ambil dan tak ambil yang tu. Dan juga zaman Abbasiyah ni juga yang kita paling popular ilmu fiqh lah. Imam 4 mazhab pada zaman Abbasiyah. Tu perkembangan lah. Dan juga pada ilmu hadis, ilmu matematik, ilmu astronomi, semuanya adalah banyak berlaku pada zaman Abbasiyah. Tapi sedihnya, bayangkan Abbasiyah, Abbasiyah ni adalah boleh kira sebagai satu puncak tinggi dalam Islam lah, dalam sejarah Islam. Tapi akibat beberapa perkara, ni tak boleh. Ni Abbasiyah di Baghdad. Disebabkan beberapa perkara, Abbasiyah yang jatuh. Salah satunya ialah The Crusade War, Perang Salib, Masa Melayu. Perang Salib ni dicetuskan oleh Pope Urban II. Apa tujuan Perang Salib? Tujuan Perang Salib. Apa tujuan diorang nak Perang Salib? Kenapa Pope Urban ajak orang semua untuk Perang Salib? Kingdom of Heaven. Okey, betul? Kingdom of Heaven. Untuk membebaskan Baitul Maqdis. That's one point. Banyak point dia sebenarnya. Ada kata Pope Urban memang saja buat untuk mendapatkan populariti, untuk mengumpul duit, mengumpul dana, macam-macam nak dan bla bla bla. Tapi antara sebabnya adalah untuk membebaskan Baitul Maqdis. Mereka percaya Jerusalem lah, Kingdom of Heaven lah. The Crusade. Sehingga mereka berjaya. Okay, dia kisah dia The Crusade War ni antara 1095 to 1296. Ada 9 siri perang salib. Ada yang dimenangi oleh Islam dan ada yang dimenangi oleh pihak Kristian, oleh pihak Arab. Tu banyak. Okay. So tu adalah tahun 1013 hingga 1195 ialah tahun yang diorang berjaya kontrol Baitul Maqdis lah. Sehingga Saudi Ayyubi. Siapa tak kenal Saudi Ayyubi? Semua kenal kan? Saudi Ayyubi selalu dia cerita kan? Tak kenal kan? Kita kenal ya? Tak kenal kan? Okay, Saudi Ayyubi ni adalah seorang pemerintah. Dia daripada Abbasiyah, Fatimiyah di Mesir. Dan Saudi Ayyubi ni mendapat didikan yang cukup lah. Didikan dari segi keagamaan dan ketenteraan semua. Dan dari segi akhlak semua. Dan akhirnya dia berjaya memimpin ketenteraan dan menang dalam Perang Hittin 1187. Perang Hittin ni adalah perang pertama yang membuka peluang untuk memenangi Baitul Maqdis pada tahun 1192. Ini asal Saudi Ayyubi. Banyak kisah Saudi Ayyubi. Antara yang menarik ialah satu kisah tak pasti dia fact of history or not. Ialah tentang kisah bagaimana dia dengan Richard Dalianhard masa dalam The Crusade War. Pasal ni Richard Dalianhard ni adalah Roman dari Baitul Maqdis. Dia jatuh sakit. Saudi Ayyubi menghentikan serangan dan menghantarkan doktor untuk jumpa dengan Richard Dalianhard. Untuk apa? Untuk menunjukkan akhlak dan untuk doktor tu merawat, bukan untuk sabotaj, bukan untuk bunuh, untuk merawat Richard Dalianhard. Itu antara kisah yang popular juga. Lepas tu Decline of the Empire. Decline of the Empire ni adalah
satu benda titik hitam yang sangat-sangat sedih dalam tamadun Islam. Kenapa? 1258, 1258, serangan Mongol, bangsa Tatar terhadap Baghdad. Baghdad ni adalah ibu kota bagi kerajaan Abbasiyah. Banyak faktor yang melemahkan kerajaan Abbasiyah tu, antaranya ialah terlalu banyak berfikir tentang berfalsafah sangat sehingga kurangnya amal-amal yang bertindak dalam dakwah. Kita tahu tadi, kita bahawa agama Islam yang naik adalah dengan usaha dakwah. Group dakwah naik atas semua. Tapi sebabkan terlalu banyak mereka fokus tentang benda-benda lain sampai mereka lupakan tujuan sebenar, tujuan hidup mereka, iaitu sebagai khalifah dan juga sebagai ibadah. So, sehingga serangan Mongol. Korang tengok video? Nah. Video. Let me tell you about what the most difficult time upon this ummah was. If you gather all the suffering of the Muslim world today, it does not compare with a fraction of what the Muslim ummah went under the Mongols. History records that there were only 2 generals who never lost a battle. One was Genghis Khan and the other was Khalid bin Walid radiyallahu anhu, the sword of Allah. When Genghis Khan and his descendants, they ransacked, they decimated the Muslim world, and this is no exaggeration. Western historians mention they reached Poland, they reached Bulgaria, they reached Moscow, but they mentioned that what they did to the Muslim world was unparalleled in cruelty. When they took Bukhara, the narrations mentioned they gathered every single Muslim in the masjids and they butchered them. When they took Samarkand, they gathered the Muslims outside Samarkand, and then every single Muslim was butchered, and then they cut off their heads and they made pyramids out of their heads. When they took Gurgan, Juwaini, the famous historian, mentions that there were 50,000 Mongol soldiers. Each one had been given 24 Muslims to execute. And then after that, they marched upon where? They marched upon the Muslim Caliphate, Baghdad. Baghdad was the most beautiful city in the Muslim world, if not the most beautiful city in the world. Musta'sim was the Caliph. And when Hulugu reached the outskirts of Baghdad, Musta'sim consulted his advisors. And they said the best thing is that you go and ask for terms. And Hulugu made it clear, said if you are going to come out, don't come out by yourself. Bring your advisors with you, bring your ulama with you. So Musta'sim came out with 700 men, and Hulugu only allowed 18 to enter into the tent. And they took the rest. These were the cream of the crop of Baghdad, and they butchered every single one. And now Musta'sim is standing in the court of the Mongol prince. And the same Musta'sim, people would come to his court. He would rebuke, he would chastise. He's shaking in front of Hulugu. And then Hulugu mentions that I'm going to keep you alive for a while. And the reason that they kept him alive is that they wanted him to go back into Baghdad and tell his men to put their weapons down. So they took him back to Baghdad. And when he had told the people of Baghdad to put their weapons down, the narrations mention they brought his 3 children in front of him, and then they butchered them. Then they brought his sisters in front of him, and in front of his eyes they killed his sisters. And then they gathered the ulama, and they began to kill all the Sunni ulama. And then Hulugu said that the blood of the Muslims is halal. For the next 40 days, they unrelentingly butchered the Muslims for 40 days. In those days, you didn't have machine guns. They would make the Muslims line up, and they would pluck them like you pluck a chicken from a poultry farm. And then they would slaughter them. For 40 days this went on.
the Muslims were so petrified. The narrations mention that a Mongol woman would enter into a Muslim home and she would kill every single individual and nobody would fight her back. A Mongol woman would tell a group of Muslim men, don't move from here. And they wouldn't move from there. And she would go home and she would bring a sword and she would butcher every single one. Narration mentioned that one Mongol would kill 40 children after killing their mothers. The entire population of Baghdad was close to the entire population of Birmingham. And half of the population was destroyed. And after 40 days, Halugu came into Baghdad and he gave an order that this killing should be stopped. And many of the Muslims had dug graves and they were hiding in these graves. Many ate dogs, cats, even corpses to survive. This was the situation. And then Halugu said to Musta'sim, he said, bring me your wealth. So he brought him his wealth. He said, no, bring me the wealth which is hidden. And in the middle of the palace there had a hole. And underneath was the treasure which had been gathered for the last 500 years. For the last 500 years, the Abbasid caliphs had hid their wealth there. In one day, it went up. And then they imprisoned Musta'sim and they starved him. And Musta'sim asked for some food. And Halugu sent him a platter with gold upon it. And he said, what am I going to do with this gold? He sent it back. And then Halugu went to him. And look at this. This is a non-Muslim. He's telling the Muslim king. He said, if you can't eat it, then why did you hoard it for? If you couldn't eat it, why did you hoard it for? Why did you give it to your men? So they were ready to die for you. And then he took him and he showed him the big gates of Baghdad. He said, what good are these big metal gates when there is no men to defend them? Why didn't you break these gates and make lances out of them and give them to your men? Musta'sim said, it's Qadrullah. And Halugu said, I will show you Qadrullah. And they rolled him up in a carpet and then they had him trampled by the horses. 800,000 Muslims died. 800,000. The Darul Hikmah, the greatest Muslim library in the world, millions of books were ransacked, thrown into the Euphrates until the Euphrates went black with the ink. Black with the ink. And Halugu found it so difficult to stay in Baghdad because the stench of the dead corpses that he moved out of Baghdad. This is what happened with the Muslims. But then let's ask ourselves a question. How was it possible that in a period of 80 years, the same barbaric Mongols became Muslims? They became ambassadors because there were men and women who carried on the dawah, even in this state. Nothing perturbed them. People died for this dawah. The Sahaba died to promote and propagate this deen. The women in the time of the Mongols were at the forefront of dawah. Itu saya rasa tiga time dia kan dalam sejarah titik hitam, salah satu titik hitam. Dia ada dua titik hitam yang paling menyedihkan dalam sejarah agama Islam. Pertama ialah Mongol. Mongol ni adalah bangsa yang Tatar, bangsa yang barbarik tau. Ingat tak dulu kisah macam mana Rasulullah SAW, kita dalam Madinah 313 orang mengalahkan tentera Quraisy. Rasulullah tak ada apa-apa orang tu, tak ada senjata yang kuat, itu berjaya mengalahkan. Dan sekali lagi Allah nak menunjukkan Mongol ni, dia tak ada senjata yang kuat, dia ada teknologi betul, dia panahan dia dengan skill dia hebat, betul. Tapi dia berjaya mengalahkan kerajaan Abbasiyah yang besar. Ketika ni kerajaan Abbasiyah menjadi satu rujukan seluruh dunia. Orang datang ke kerajaan Abbasiyah, Baitul Hikmah untuk belajar. Tapi dengan berapa minggu saja datang ke Baghdad, habis. Lakai. Dalai, leka, sebentar, habis. Allah, itu satu menarik lah. Lepas tu ada satu lagi keyword kita ingat. AI kan? AI kan dia. Boleh tulis tak kalau ada masa tu? 100 kali. Dah ada? Power. Okey, tak apa.
So insyaAllah sikit je kita nak habiskan dengan empire terakhir. Tamadun terakhir umat Islam pegang Osmania. Kerajaan Turki Osmania. Okey, dia asaskan Ghazi, kita tahu okey Osmania. Ini adalah gambar-gambar sultan di Osmania. Dan satu sultan ni menarik perhatian. Okey, siapa nama dia? Muhammad Al-Fatih. Nama lain dia? Mehmed II. Apa yang best sekali dengan Muhammad Al-Fatih ni? Kenapa nama dia Al-Fatih? Kenapa nama dia Al-Fatih? Pembuka. Dia buka apa mau? Apa dia buka? Yang mana? Yang mana? Tunjuk. Yang bila ke? You want to go there? Constantinople. Yang tu ke? Constantinople tu apa Malik? Istanbul hari ni. Nama lama bagi Istanbul adalah Constantinople. Masa di bawah Byzantine. Maka Sultan Muhammad Fatih ni adalah orang yang dia buka kota ni. Tahun bila? Yes, you always know. 1453. Dia adalah tarikh yang tarikh di mana? 1453 ni ingat. Pembukaan Constantinople ialah kejatuhan Byzantine. Ingat tak masa perang Khandaq? Hadis profesi Rasulullah SAW. Melihat percikan di Rom. 1453. Perang Khandaq tahun berapa? 620 lebih lepas hijrah. 620 lebih, 670. Saya pun tak ingat tapi tak apa. 600 lebih sehingga 1400. Berapa tahun? Berapa ratus tahun baru profesi Rasulullah berjaya? 800 tahun. Tapi proses dah buka Constantinople ni dah mulakan sejak zaman Umayyah ni. Dia tak tunjuk. Umayyah berterusan. Sampai Muhammad Fatih berjaya. Apa yang kita dengar tentang Sultan Muhammad Fatih ni? Dia umur dia pemuda. Lepas tu dia memang seorang yang sangat berkaliber, seorang yang terbaik. Dan apa yang hadis dia kata. Dia kata bahawa pembuka kota bangsa Islam Rom ni ialah orang yang rajanya sebaik-baik raja dan tenteranya adalah sebaik-baik tentera. Dan ni Muhammad Fatih dan tentera dia. Banyak ini kisah dia. Ini tak sempat sebab kesejukan masa kita nak lebih dengar lagi. Ini adalah strategi dia macam mana ini yang menarik lah. Kisah ni, dia cerita sikit kisah dia. Yang dia ni. Abang ni dah pernah pergi Istanbul, dia dah 4 hari kaji sejarah kota. Jadi this is one of the strategy yang sangat terkenal lah dengan Sultan Muhammad Fatih lah. Di Malang ni kalau if you go to Istanbul, ni tak di bawah kan lah, tak boleh di bawah kan lah. Tapi dia dapat jadi, so one of the strategy that Muhammad Fatih used is dinobatkan sebagai one of the greatest military strategies that military leader use. So what happened is that bila segala kapal-kapal ni yang membawa meriam besar semua untuk menembak kubu pertahanan Constantinople ni, what happened is dia nak masuk satu tulisan which is called the Golden Horde. What happened is kubu pertahanan, their defensive masa tu kan Byzantine was so good, they had this chain yang connected from the wall to the tower. What's the name of the tower? The Galata Tower tu. You guys go to Istanbul itu boleh tu. So the chain is connected. So dia menghalang laluan kapal untuk masuk. So by that time bila kapal semua dah sampai tu, the Byzantine Empire tu tentu dia dah semangat lah. Dia macam biar tak ada buat apa lah. They thought that they were winning because their defense was so good. So being Sultan Muhammad Fatih, being strategic as he is and being wise as he is, he did the most it's not to say outrageous it's like out of the box punya strategy, which is to get all of the ship melalui land over the chain and then jatuhkan dia ke laut seberang dalam masa satu malam saja. So how many ships Bagus? 14 ships, 14 huge ships with all the cannons and everything loaded melalui darat tu dalam satu malam saja. Jangan bayangkan sampan bukan sampan yang kita These are huge. Ini kapal perang besar. Dia potong pokok-pokok tu dijadikan roller. So each and every army tu setiap seorang tu memegang tarik bawa dalam masa satu malam 14 kapal. Bayangkan memang kita nak fikir logik pun jadi macam sushi. So that's why it's considered one of the greatest military strategies ever done. So it's somehow sehingga berjaya. Ini bangunan yang nama dia Hagia Sophia. Digantikan Muhammad Fatih bila masuk. Terima kasih
satu kisah memang best, sangat mengesankan sebenarnya kalau kita baca betul-betul. Hagia Sophia ni gantikan sebagai masjid. Sebelumnya adalah dia adalah gereja, katedral. Lepas tu jadi masjid. Dan ini selepas kejatuhan 1924, what happened in 1924? Tak apa, kita lagi. Maka dia digantikan menjadi museum. Dan only the past few months, azan pertama dilakukan semula ni, Hagia Sophia. Sekarang masih tidak boleh solat lagi azan. Tak boleh solat lagi. Belum solat lagi, tak boleh solat lagi. Ini salah satu benda yang menarik tentang Turki Osmania. The Great Irish Famine. Pernah dengar The Great Irish Famine? Siapa baca buku Potato People? Baca. Dia cerita pasal macam mana Irish teruk kan. Semua tak ada makanan kan. Just happen here. Drogheda adalah satu bandar pelabuhan di Ireland. Tahun lepas Maya pergi kan Drogheda memang ni. Dan ini adalah satu kisah di mana Sultan Abdul Majid adalah Sultan Turki Osmania menghantar bantuan kepada Drogheda, kepada Ireland ni masa diorang famine. Yang ada 3 big ship of food. Menunjukkan bahawa macam mana diorang boleh kata macam musuh lah antara Empire, British Empire, ketika itu Ireland di bawah British Empire dan Turki Osmania. Tapi still sama merasakan kemanusiaan tu, merasakan tanggungjawab sebagai khalifah untuk membantu manusia lain. Akhirnya menghantar bantuan. Ini sangat menarik. Itu ada memang plot dia, to the people of Turkey or the people from Turkey. Memang menarik. Nanti boleh pergi Drogheda kalau minat. Dan satu lagi selain Sultan Muhammad Fatih adalah Sultan Muhammad Al-Magnificent. Sultan Muhammad Al-Magnificent ni yang kasar cerita dia, nama lainnya Al-Qanuni sebab dia memperkenalkan sistem law yang betul-betul ikut law dan sangat-sangat baik. Dan perkembangan dia adalah one of the best sultan in Osmania. Dan dia dikira sebagai golden age of Osman Empire dan mempulaskan kuasa hingga ke Anggi. Siapa pernah tengok cerita 99 cerita di langit Eropah? Wow. Next time boleh tengok, tapi best kan? 99 cerita di langit Eropah adalah cerita yang menarik. Explore Islam di Eropah. Best. Salah satu cerita dia lah macam mana, panjang lah tadi. Nanti akan cerita nanti masa berbicara, tak sempat ada orang. Ni yang Osmania. Okey, siapa Muhammad 3 orang? Belah kiri, siapa dia? Muhammad Datuk. Tengah, siapa? Lawrence of Arabia. Betul. The right one, siapa? King Louis. King Louis the 11. 9. Dia adalah cerita tentang kemunduran Turki Osmania. Turki Osmania kerajaan besar dan ini adalah kemunduran dia. Banyak kisah banyak lah. Tapi kita kena faham salah satu sebab kemunduran dia adalah mereka lupa dengan tanggungjawab dan tujuan utama. Tujuan utama hidup mereka. Khalifah dengan ibadah, lupa dengan tujuan mereka, kehidupan mereka semua. Maka berlakulah. Dalam ni berlakulah serangan-serangan baru, serangan bentuk pemikiran. Serangan bentuk pemikiran ni adalah serangan yang kita sebut sebagai bukan direct attack physical. Attack physical kita boleh tahan. Kita boleh tahan. Tapi jangan bentuk pemikiran adalah serangan yang lebih mendalam, lebih halus. Dan ini adalah wasiat King Louis the 9 yang dalam gambar belakang kanan sekali. Bawah sekali. Tak ada cara lain untuk kita merosakkan orang Islam ni. Ini dia tulis wasiat ni selepas dia dipenjarakan. Masa Civil War dia dipenjarakan di Mesir. Lepas dia dibebaskan, dalam penjara tu dia nampak setiap orang umat Islam mahu betul-betul berpegang dengan agama ni. Apa yang nampak dari sini merosakkan pemikiran orang Islam. Itu wasiat dia. Dan seterusnya bermula gerakan orientalis banyak lagi. Kristianisasi panjang, biasanya tak tahu. Ini adalah bibit terakhir kejatuhan. Okey. Ini adalah bibit terakhir kejatuhan Turki Osmania. Khalifah, nampak yang putih tu adalah Khalifah 1967. Belah kanan ni apa? Ini negara mana? 1767. Ini negara mana? India, right. India, bawah British. Bila British masuk India, kita tak tahu lah, tapi dia masuk di bawah kan. Sebelum datang tanah Melayu kan. Dah lama, itu adalah Khalifah. Perubahan 1805, Khalifah, itu bendera apa? France. France tak ada negara apa sebelah? Sudan. Yes. Itu dah masuk kawasan Afrika. Sudan, Ethiopia, Habsyah, dari situ. Itu adalah France. Tak ada 1805. Sebelum ni, kawasan itulah kawasan yang apa? Bawah Turki Osmania. Tapi sedikit-sedikit telah dikuasai oleh musuh-musuh kita. Dan pada tahun 1876, lahir seorang Sultan, Sultan Muhammad II. Sultan Abdul Hamid II. Sultan Abdul Hamid II ni adalah salah satu Sultan terakhir Turki Osmania yang betul-betul berpegang pada Islam, yang nak menaikkan Islam. Antara peristiwa yang paling
Ini pengulingan dia. Okay. Antara peristiwa yang paling penting dalam Sultan Abraham, siapa pernah dengar sejarah Palestin tentang seorang sultan ni? Dia akan cerita jap. Siapa yang pernah dengar nama Theodore Herzl? Dr. Theodore Herzl. Herzl, tak tahu sebutan macam mana, faham lah kan? Siapa dia? The Zionist Movement. Professor Theodore Herzl ni adalah Zionist Movement. Zionist Movement is not Jewish. They claim they are Jewish, but they are political movement. Siapa Zionist ni? Political movement of Jewish yang nak menubuhkan satu negara Zion. Zion tu apa? Negara yang mereka percaya yang ditinggalkan oleh Nabi Daud. Nabi Daud juga. Untuk mereka. Negara itu di mana? Di Israel sekarang. Sorry, bukan di Palestin. Di tanah haram Palestin. Jadi dia pernah menawarkan kepada Sultan Abdul Hamid. Okey, ketika ini kita kena faham yang Turki sebenarnya menghadapi banyak masalah. Tentang dalaman, dia bagi masalah kewangan. Sebab apa masalah kewangan? Antara sebab keuntungannya ialah dia banyak membuat hutang. Hutang Sultan telah leka sangat, terlalu banyak dengan haram-haram dia. Orang pergi Turki ni orang faham haram apa. Sekarang ni jangan faham tu. Terlalu banyak berfoya-foya sampai banyak hutang. Lalu Theodore Herzl ni kaya. Dia orang kaya dengan Rothschild. Dia offer, kita orang bayar hutang kau semua dengan syarat kau bagi tanah Palestin kat kita orang. Apa jawapan Sultan Abdul Hamid di second? No. Musim. The blood of the people. Dia lebih kurang macam ni, betul. Betul. Dia kata bahawa tanah Palestin seinci pun bukan hak aku. Dia adalah hak ummah. Daripada dia adalah hak umat Islam. Maka tiada hak untuk aku menjualkan dia. Aku dengan hutang aku sama dengan kerajaan-kerajaan lain ada hutang dia. Aku boleh selesaikan hutang aku dengan cara aku dan selagi aku hidup aku takkan benarkan kau menginjakkan satu kaki pun kat tanah haram. Jadi kat tanah Palestin. Itu ketegasan dia. Dan lepas tu berlaku penggulingan. Penggulingan ni adalah dia The Young Turks, lepas tu panjang dia sari. Tapi dia diguling kan selepas beberapa tahun. Dan pada ini seterusnya British pula ni okey apa ni. Poin dia kat sini nak menunjukkan sebelum Perang Dunia Pertama, kebanyakan tanah-tanah jajahan Khalifah Turki semuanya telah diambil alih oleh kuasa-kuasa lain, empayar-empayar lain. Sehinggalah just before the war, pernah dengar Ottoman sebagai the sick man of Europe. Ini adalah propaganda. Tapi first adalah the Tsar of Reconnaissance first. The Tsar, siapa Tsar? Russian punya Raja Russian tu sebelum Perang Dunia. Dia memanggil Ottoman ni sebagai satu the sick man of Europe. Kenapa sick man of Europe? Kenapa sick man? Dia sakit, tenat. Dia bukan sakit biasa, sakit tenat. Osman Empire ni kira tenat gila macam kau bayangkan orang tua yang tenat, yang ketika Eropah semua tengah maju kata mereka. Memang maju lah sebenarnya dari segi ketenteraan. Dan Osman tak mampu. Jadi apa impak dia? The Great War. What is the Great War? World War I, yes. Kenapa dia panggil the Great War? Yes, that's the first big one. Sebenarnya nama okay. Sebelum nama World War I keluar, dia pakai The Great War. The Great War ni sebagai itu besar sangat sebab katastrofis sangat satu dunia berlaku The Great War. Bila berlaku World War II, dia tak tahu takkan nak panggil the second greatest war, tak kan? So dia panggil World War II. So dinamakan The Great War first jadi World War I. Itu tak penting kan? Tapi impak utama daripada dunia Islam, apa tu Mus? Khalifah, sistem kenegaraan, sistem ni tambah benar, satu ummah akhirnya pecah. Berderai. Tak ada. Ini kisah macam mana Osman Ottoman Empire masuk World War. Dia cerita. Tak dengar? Pertama sekali, Osman Empire ni sebenarnya tak nak masuk World War I. Sebab dia tahu dia memang tak ada kekuatan tentera. Yang satu lagi memang teknologi tak power. Tapi selepas 6 bulan Perang Dunia Pertama berlangsung, hubungan baik antara Turki semuanya dengan Jerman. Ketika dah masuk perang, Jerman masuk perang, dia power, central power. Macam memujuk Osman untuk masuk juga. Supaya kata apa, Osman kau kena buktikan kau bukan sick man of Europe. Macam perang Jerman, macam kipas. Apa Osman tu ketika Sultan Mehmed Faz. Sultan Mehmed Faz ni, dia akhirnya macam terbakar, masuklah mungkin boleh menang kot dengan Jerman ni. Okay. So bila dia melakukan serangan jihad. Serangan jihad dilakukan pada tahun 1915. Kenapa serangan jihad? Jihad ni adalah satu-satunya seruan yang dia boleh tu. Okey, jihad ni kita ada fix jihad lah, panjang lah kisah dia. Tapi
simplistik ya, jihad ni hanya boleh diwar-warkan oleh pemimpin Islam bertaraf khalifah untuk menggerakkan seluruh ketenteraan Islam, seluruh dunia Islam menentang penjajahan yang menjajah mereka. Itu semangat jihad lah. Yang di, okey, yang ni definisi ni bagi oleh Yasir Wadi lah. Dengar ni daripada lecture Yasir Wadi ni. Satu, Muhammad, tak baik nama Muhammad. Satu pemimpin, Syarif Hussein. Siapa Syarif Hussein? Brunei. Dari Yes, dia Mekah. Syarif Hussein dia adalah one of the descendant of Rasulullah SAW. Dan dia adalah orang yang menjaga Mekah ketika itu. Dia melakukan satu pakatan agreement dengan Henry McMahon. Siapa Henry McMahon? Henry McMahon ni adalah lelaki yang terlibat dengan the Middle East. Kawasan Middle East tu di bawah British. Henry McMahon ni macam dia punya governor besar. Siapa governor besar pertama dekat Palestin? Selepas jatuh. A guy yang dibunuh kat Malaysia, dekat tanah Melayu. Oh. Dia bunuh, kalau ada footage dia kereta dia naik kena bom. Sir Henry Gini. Sir Henry Gini is the first commissioner British Empire to the Palestine. Tapi kembali balikkan sekarang ni, Henry McMahon ni dia tawarkan kat Syarif Hussein ni. Syarif Hussein ni dia nak jawatan khalifah. Jadi dia offer kepada British Empire. British Empire, kau tak lo, aku tokong kau, kau menang, kau naikkan aku bagi khalifah. Dia nak jawatan khalifah. Ni kalau ikut rasa tadi cerita, aku tak berani cakap daripada aku, daripada sengaja dia. Jadi perjanjian dia, Henry McMahon memang sign, perjanjian dia akan bagi dia jawatan khalifah yang diinginkan. Tapi akhirnya tak berlaku macam tu. Kena tipu. Syarif Hussein kena tipu. Selepas British menang, dia tak dapat dia tak bagi jawatan Syarif Hussein pun. Cuma nanti Syarif Hussein panjang kisah dia, lepas ni akan sambung balik. Kisah dia lah biarlah. Bila dia minta banyak kali, hingga British nak British pecahkan Arab kepada tiga. Sebenarnya Syarif Hussein ni nak minta khalifah tanah Arab semua. Tanah benua tanah Arab tu lah, seluruh tanah Arab. Mana Arab, Yemen, termasuk Jordan, bla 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 itu semua. Tapi dipecahkan kepada tiga kawasan yang dibagi kepada semuanya satu-satu anak. Syarif Hussein itu anak. Satu kat Jordan, akhirnya digulingkan oleh siapa? Jordan tak digulingkan. Satu dekat tanah satu kat Syria, satu kat Iraq. Iraq kan? Ingat tak? Jordan tak digulingkan sampai sekarang. Syarif Hussein yang descendant kan? Sekarang ya. He is the only king yang stay sampai sekarang daripada kesan British bagi dia. Syria dengan Iraq kalah. Syria ditewaskan oleh Bashar al-Assad sekarang, punya bapa. Iraq dikalahkan oleh Saddam Hussein. Ni sejarah, tak yang nama ni. Yang point dia ialah daripada situ kena tipu. Syarif Hussein kena tipu dengan British. Pada masa yang sama ada seorang mamat lagi, nama dia adalah Lawrence of Arabia tadi. Lawrence of Arabia ni dia pula orang British yang merekrut tentera-tentera tanah Arab ni untuk membangkitkan semangat nasionalisme. Akhirnya mereka dikata berjanji yang kalau betul-betul diorang ni sokong British, maka diorang akan dibebaskan, diberikan. Akhirnya kena tipu. Lawrence of Arabia pun tipu. Ada fakta mengatakan Lawrence of Arabia dah bercuba untuk orang Arab ni dekat Parlimen British bla bla semua. Tapi hakikatnya tak berjaya, tak ada pun. Sehingga dia tahu je perjanjian antara yang dilakukan oleh bukan perjanjian antara siapa yang mendinaikan bahawa Arab tu akan dapat free security. One set record agreement 1916. This is the major problem we have faced today in Middle East. Siapa tahu perjanjian apa? French and English. Kenapa perjanjian ini berlaku? Perjanjian ni, apa impak dia perjanjian ni kepada hari ni? Dia split up Syam. Okey, nampak tak satu lain? Ini adalah tanah Arab Ini adalah tanah Arab. Side Picot ni dua orang. I think side is okay, dia France dan Britain lah. Mana satu Britain, mana satu side ke Picot ke Britain tengok mana satu, tapi tak kisah. Side Britain. Picot is French. Okey. Dalam tu kau belajar apa sama ni? Oh ya, tak tahu. Thank you. Tahu ni dia sekarang. Sama nama French. Dua orang ni bukan menang di tengah perang dunia, tapi dia tahu memang diorang takkan menang. Diorang akan confirm menang Diorang buat gimana ni duduk dua orang. Yo bro, tak ada mabuk ni, diorang dah bincang lah. Sekarang ni cara kita nak bagi tanah rampasan kita ni. Banyak sangat kat Middle East ni, tanah Arab kan. Faham kan? So apa dia buat ialah diorang
Ambil satu batang pensel, dorang garis. Macam ni. Dia tak fikir merayat manusia macam tu sesuai ke tak daripada mana, tak fikir. Dia potong. Implication dia, A ni dibagi kepada France, B ni bawah jawatantahan oleh Britain. Implikasi negara ini, penubuhan kenegaraan selepas Perang Dunia Kedua, perjanjian of Versailles, pecah negara ikut kebangsaan, kenegaraan, dipecahkan berdasarkan ni, Middle East. Sebab tu sampai hari ini orang gaduh. Oh, yes. One of the strategy, good. Divide and conquer, basically. Nampak? Lagi bagus. Thing Yeah. Lebanon is you have one Shia, Christian, and Sunni. That's right. You always have to have, I think, Prime Minister, Sunni, President, Christian, and Lebanon Shia. Sama macam Syria. That's how they hold stability. Yeah, that's right. I think they killed the guy. Betul. Baru hari ni macam betul tak tu. Memang strategi diorang, negara Islam ada tujuan untuk memecah belah kaum Islam. Memang sampai hari ni yang gaduh. Dekat, sampai ni bergaduh. Tak tahu kat mana. Bukan. Kurdish ni dekat, dia sepatutnya sepadan Iran, Syria, tapi Iraq, Syria, tapi dulu tak mengaku, betul gaduh, tentang ISIS sekarang. Ini perjanjian ni. Ya perjanjian ni Sykes Picot Balfour Declaration ni adalah Declaration. Oh sorry. 2 minit. Balfour Declaration ni ialah declaration yang menubuhkan Israel. Ingat perjanjian oleh Balfour. Balfour ni adalah nama Mamat British punya parliamentarian. Kalau tak salah. Dia kepada Lord Rothschild. Nak baca atas tu, Rothschild. Nampak? Siapa Rothschild? Panjang lah, kisah oleh Melati. Yang dia aja dah. Tapi kita balik pada Ottoman Empire, Gallipoli War. Siapa nak dengar? Aku cerita dah. Gallipoli War ni adalah, Gallipoli ni adalah terusan dekat Turki tau. Dia adalah satu jalan paling singkat untuk tembus kepada Rusia. Masa Perang Dunia Pertama, diorang lawan kat sini. Sebab Rusia nak menangkan tu. Rusia nak menangkan kawasan tu supaya dia mudah daripada Rusia. Pop attack terus, boleh serang Uthmaniyah ke sini, Jerman ke situ, senang strategi. Gallipoli War is the only battle, bukan war battle, Gallipoli battle is the only battle yang Osman menang, Ottoman Empire menang. Who's the general? Who? People think getting a bit. Yeah, it's kind of, some people kata conspiracy. But still, dia menang. Betul? That's a fact that dia menang. Dan generally memang Mustafa Kamal lah. Dan dia menang lah. Itu kalau kata case konspirasi tu memang betul lah, tapi kita mau sendiri kita tolak. Tapi ini salah satu titik awal macam mana Mustafa Kamal ni dapat recognition by the people of Turkey. Sehingga dia berjaya menubuhkan Republic of Turkey. Ni Muhammad Mustafa Kamal. Ni kisah ni. 1 March 1934. The 1934. What happened? The last Khalifah of Turkish money. This is the day after thousands of years, Khalifah tak berhenti daripada zaman Rasulullah. Akhirnya berhenti. 1934. 1 March 1934. Lupa jadi member kan. Hari ni ada Khalifah. Ada orang ISIS, Khalifah Abu Bakar Al-Baghdadi mengaku sebagai Khalifah. Tapi tak disepakati semua. Tarikh ni, Mustafa Kamal Atatürk ni masalah bapa pemodenan Turki. So aku saya pribadi tak setuju bagi nama dia Atatürk sebab aku tak rasa dia memodernkan, aku rasa dia menjanamkan. Mungkin some of the Turkey sampai sekarang masih gembira dengan Atatürk, masa suka. Semalam mereka merayakan, semalam 2 Maret, mereka merayakan hari Republic of Turkey untuk memperingati Atatürk yang berjaya. Tak tahu berapa ni. Apa dia orang. Ini kisah Mustafa Kamal Atatürk. Dan ini adalah Sultan terakhir Abdul Aziz yang dihalau keluar. Akhirnya meninggal di tanah orang. Dia sedih. Nampak? Dia tahu apa. Nanti 3 Mac pula. Bandai mana. 3 Mac nanti. Jadi tu. Selepas jatuh Turki Osmania, ada gerakan-gerakan kecil yang untuk membantu menaikkan semula Islam ni kan. Nak menjadikan semula Khalifah. Antaranya gerakan Abadi di Sudan, Iwan Muslimin di Mesir, Jamaah Islami di Pakistan. Dan semua gerakan-gerakan ni bersifat tempat dan kecil lah. Dan masih
Jadi sekarang tak ada, bukan tak nampak. Usaha masih terus jalankan untuk membangkitkan semula. Dan itu dia. Dan, ni graf dia. Okay, can we draw that graph? Tolong tinggal boleh? Graf dia macam ni. Okay, jom kita recall sikit lah. Macam bukit dah. Ya, ini kita recall sikit lah. Apa yang kita ingat daripada surah-surah dia. Naik ni tadi zaman Rasulullah lahir. Lepas tu zaman Mekah, zaman Madinah. Lepas tu lepas Madinah apa? Khulafah Rasyidin, lepas Khulafah Rasyidin Umayyah naik, lepas Umayyah Abbasiyah, puncak. Bila kat puncak ni mereka menjadi role model. Banyak lah kisah ni, tapi yang nak kata ni kat zaman Abbasiyah ni Islam menjadi satu role model. Orang semua nak jadi orang Islam. Kalau banyak satu kisah betul-betul tapi ingat kisah. Yang ingat tak anti daripada Greece tu. Basically memang zaman Abbasiyah ke tinggi ni orang semua nak, kalau boleh nak jadi macam orang Islam. Nak, orang tak salah tapi diorang nak jadi sebab apa? Islam tu adil dan mengadilkan. Nak jadi je. Tapi jatuh. Bila dah lupakan tanggungjawab dia, jatuh dan naik. Naik ni apa? Naik ke situ. Time bila? Turki? Uthmaniyah. Khalifah zaman Uthmaniyah. Uthmaniyah akhirnya jatuh tak? Perang dunia jatuh. Jangan sampai lah pada titik yang paling bawah. Titik paling bawah ni? Okay, 1924. That's right. Jatuh Khalifah. 1924. Question here. Is the graph turun ke bawah atau naik? Jangan jawab. Jangan relax. Sejarah tak habis lagi. Timeline tu masih ada. Cuba cek. Kita mana jatuh? So kita Malik, Ash, Mau, Abel, Mus, Amin, Fairuz, You. Saja je nak bagi contoh. Okey. Mayu, Mohsin, Mamu, Budi. Kita nak buat apa? Tak tahu. Sekian saja untuk sejarah. Orang keluar. Seterusnya kita serahkan balik kepada Mamu lah. InsyaAllah. Kita lihat 2-3 minit ya. Okay, nafas. Berhentikan kepala otak tu.